Ladies and gentlemen, are you ready? Are you sure about that? Psych! Saya je bang, test. Oh, tak apa bang. Tak apa, tak apa. Jangan marah. Saya faham naluri jasmani abang. Abang boleh tak fikirkan apa lagi agaknya yang abang boleh gadaikan? Aku tahu. Aku boleh dapatkan koko untuk abang. Sumber tenaga koko? Ya betul bang.